Okey, jom kita bincang pasal satu anjakan yang sangat besar dalam dunia pendidikan. Bukan kita bukan nak cakap pasal macam mana AI nak gantikan cikgu, langsung bukan. Sebaliknya, kita nak tengok macam mana teknologi ni sebenarnya boleh jadikan peranan seorang guru tu lebih hebat dan ironinya lebih manusiawi. Cuba kita fikir sejenak, bila sebut je pasal guru, apa yang terlintas kat kepala kita? Mungkin imej seseorang yang berdiri depan kelas, ajar guna buku teks, bagi kerja rumah, lepas tu tanda kertas periksa, kan? Ha. Gambaran tradisional ni dah nak berubah dan berubah dengan sangat drastik. Ya, secara tradisinya, macam lah kita tengok guru. Mereka tu macam sumber utama maklumat. Mereka yang sampaikan fakta, mereka yang terangkan ilmu pengetahuan. Peranan ni memang sangat penting. Tapi zaman dah berubah dan peranan ni pun kena ikut berkembang. Ha, dan dekat sinilah AI mula main peranan. Tapi kena faham betul-betul tau, AI ni bukan datang nak ambil alih kerja cikgu. Fikirkan AI ni macam pembantu pribadi yang super cekap. Dia datang untuk mengubah cara cikgu bekerja dari akar rumbi lagi. Jadi, macam mana benda ni jadi? Sebenarnya logik dia mudah je. Mula-mula, AI tolong buat kerja-kerja yang remeh dan makan masa. Contohnya, urusan pentadbiran, tanda kertas jawapan objektif. Bila tu dah selesai, apa jadi? Tiba-tiba masa cikgu jadi lapang. Dan dengan masa yang berharga ni lah, fokus mereka boleh beralih kepada apa yang paling penting, hubungan dan interaksi dengan pelajar. Inilah dia perubahan paling besar daripada sekadar penyampai maklumat. Guru sekarang jadi arsitek pembelajaran. Satu gelaran baru yang ada tiga peranan penting kat bawahnya. Sebagai pereka pengalaman, sebagai mentor dan sebagai jurulatih kemahiran insania. Jom kita tengok satu-satu. Okey, jom kita bedah yang pertama. Pereka pengalaman. Apa benda tu? Ini bukan lagi pasal ikut buku teks muka surat satu sampai habis. Tak. Sekarang, guru boleh reka satu perjalanan belajar. Bayangkan, dalam kelas sejarah, pelajar bukan setakat baca pasal kemerdekaan, tapi mereka terlibat dalam satu simulasi interaktif yang cikgu tu sendiri dah reka. Ha, itulah kerja seorang pereka pengalaman. Lepas tu, peranan kedua, mentor. Bila cikgu dah tak pening kepala dengan kerja menanda yang bertimbun-timbun tu, apa jadi? Mereka ada masa ada tenaga untuk betul-betul kenal setiap pelajar. Mereka boleh jadi pembimbing, faham apa cabaran setiap anak murid itu dan tolong mereka bina keyakinan diri, bukan setakat kejar grade A semata-mata. Dan yang terakhir tapi mungkin yang paling-paling penting sekali adalah sebagai jurulatih kemahiran insaniah. AI memang boleh bagi kita fakta dan data, tapi AI tak boleh ajar kita macam mana nak jadi kreatif, macam mana nak ada empati atau macam mana nak bekerjasama dalam satu pasukan. Inilah kemahiran-kemahiran yang mesin tak boleh tiru dan gurulah jurulatihnya. Jadi kalau kita nak simpulkan, bilik darjah zaman sekarang ni dah lain fokusnya. Tumpuan utama bukan lagi pada hafal fakta, tapi lebih kepada membina interaksi sesama manusia, mereka bentuk pengalaman belajar yang betul-betul bagi kesan dan membangunkan kemahiran-kemahiran insaniyah yang akan pelajar guna seumur hidup. Okey, kita dah tengok semua ni, peranan lama, peranan baru. Jadi, apa sebenarnya mesej utama yang kita patut ambil dari semua ini? Apa big picture dia? Poin utamanya, simple je, tapi sangat mendalam. AI sebenarnya membebaskan para guru supaya mereka boleh fokus pada interaksi manusiawi. Teknologi ini bukan datang untuk gantikan sentuhan manusia, tapi sebaliknya, ia bagi kita peluang untuk jadi lebih manusiawi dalam proses mendidik. Tapi ini soalan besar yang tinggal, adakah sistem kita, sekolah-sekolah kita, para pembuat dasar, malah guru-guru kita sendiri dah betul-betul bersedia untuk perubahan sebesar ini? Hmm, satu soalan penting untuk kita semua renungkan.